Terlebih dahulu saya bagi pihak Ahli Persatuan Industri Keselamatan Malaysia PIKM dan Asia Pacific Security Association APSA Malaysia Chapter mengucapkan terima kasih di atas kehadiran yang amat berhormat Tun dan semua tetamu yang hadir ke majlis pada malam. Terima kasih juga kepada yang berhormat Menteri Dalam Negeri di atas sokongan padu Kementerian Dalam Negeri untuk menjayakan Majlis Makan Malam sempena Malaysia Security Industry Excellence Awards anjuran bersama antara Persatuan Industri Keselamatan Malaysia dan Asia Pacific Security Association Malaysia Chapter pada malam ini. Acara kita pada malam ini dengan segala hormatnya dijemput Yang Berbahagia Datuk Seri Mustafa bin Haji Ali, Presiden Persatuan Industri Keselamatan Malaysia merangkap Presiden Asia Pacific Security Association untuk menyampaikan ucapan aluan pada malam ini. Tahniah saya ucapkan kepada Persatuan Industri Keselamatan Malaysia PPKKM dan Asia Pacific Security Association APSA Malaysia Chapter selaku penganjur majlis ini kerana mengadakan acara untuk mengiktiraf pengusaha dan individu yang terlibat di dalam industri keselamatan. Majlis pengiktirafan sebegini diharap dapat menggalakkan semua yang terbabit di dalam industri ini untuk terus memberikan perkhidmatan keselamatan yang berkualiti kepada pelanggan.